Hasidah turut juga dikenali dengan nama kuih Hasidah. Ia merupakan makanan tradisi yang memiliki rasa lemak dan manis. Kuih ini biasanya menjadi pilihan generasi terdahulu, terutamanya menjelang bulan Ramadan. Ada dua versi kuih Hasidah, iaitu versi utara dan pantai timur. Keduanya mempunyai kelainan yang tersendiri. Resepi yang kami kongsikan adalah versi utara. Bahan-bahan yang digunakan adalah sangat mudah, iaitu 2 cawan tepung gandum, 3 cawan air, 7 sudu besar gula, secubit garam, 1 sudu teh kapur makan manakala bahan untuk hiasan kuih pula ialah minyak masak dan 6 was bawang merah. Langkah yang pertama, masukkan semua bahan iaitu tepung gandum, air, gula, garam halus, air kapur ke dalam bekas dan kacau sehingga sebati. Langkah yang kedua, masukkan bahan yang diadun tadi ke dalam periuk dan masak atas api perlahan sambil dikacau sentiasa hingga adunan tersebut mula bergentil. Langkah yang ketiga, kacau sentiasa hingga adunan menjadi pekat dan berkilat. Anggaran masa mengacau adalah selama 15 minit. Langkah yang keempat, tuang adunan yang telah masak ke dalam loyang atau bekas yang bersesuaian dan sejukkan. Sementara itu, goreng bawang sehingga berwarna kuning keemasan. Kemudian, taburkan ke atas kuih yang telah disejukkan tadi. Makanan tradisional sesebuah negeri merupakan aset penting kerana ia menjadi salah satu tarikan utama. Oleh itu, kelestarian makanan tradisional perlu dijaga dan diteruskan supaya anak muda masa kini dapat merasai keenakan makanan tradisional di negeri Kedah.